Ilham yang benar. Eh, baseball, baseball. Wang, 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 wang. Jangan berhenti, wang. Ganas. Terus, terus. Aduh, nopal. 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 Ini ben. Masuk, masuk, masuk. Ham. Masuk, masuk. Ada payung, mau? Tadi, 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 tadi. Eh, masjid, masjid, mer, mer. Layu lah. Nice, nice. Buat. Balon buat. Ayo defense. Sangat. Tadi dah. Bawa baseball, nanti. Thank you. Yo, kita son. Belum rame, tengah rame. Ham, ham. Tadi ham. Run, run, run. Oh, kaget. Apa, yuk? Nice! Masuk, masuk, masuk. Ah, ini yang masuk. Gua nggak tahu nyetornya kemana. Udah nggak usah. Ah, stop, stop. Terus sam, terus sam. Waduh, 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 waduh. Gus, emek. Tolong jaga Wang. Wang, Novi, wait. Ayo defend lagi. Ready. Terus.
Oh, balik wis pas. Gila, tangan lemes kibi gila. Kaisa nyawa. Gila. Ini. Peace dam, peace dam. Eh, tombo, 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 tombo. Eh, eh, azab, eh. Bisa. Mantap. Gagal lagi, gagal. Keluar, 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 ayo, keluar, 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 masuk nice, nice, nice. Awas belakang! Ayo, kanan, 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 kanan! Dan! Oke! Yan! Yan! Mana Yan? Flex, flex, flex!